Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir bi tamyiz bil khair. Okey, assalamualaikum dan selamat malam semua. Apa khabar? Okey. Sementara nak tunggu kawan-kawan kita masuk. Okey. Kita test suara dulu. Okey, suara jelas ke tidak? Okey. Semua macam mana Abidas? Dah masuk dah eh. Semua grinding dah masuk dah. Kalau dah ramai, so Abidas dah boleh start ke? Dipersilakan. Abidas kata dah baca doa dah tadi. Abidas tak perasan kot kan. Sebab masa tadi masuk-masuk tu pun cuba baca doa kan. Nak cepat. Okey, dipersilakan Abidas nak panas kuali. Assalamualaikum. Panjang kumnya. Apa khabar semua malam ni, sihat ke? Cuaca dekat KL hari ni macam buruh bergentung-gentung. Tapi mendung tak bererti hujan. Wah. Macam tu mendung. Mendung tak bererti hujan. Dia bunyi je bergentung guruh di langit. Air di tempayan jangan dicurahkan. Sebab hujan belum tentu ya. Malam ni dia bisa kok jadi macam tu. Abang just kena masuk sini sikit. Tak apa. Kejap. Abang just nak tengah duduk setting. Setting. Komen-komen kat sini. So malam ni seperti yang dijanjikan semalam, ada yang minta buat apa, popiah carbonara. So hari ni kok cik buat popiah carbonara dulu. Sebab sebelum ni pernah dah share tapi lama juga dulu. Okay, so ni kita repeat balik. Lepas tu mungkin kita boleh buat popiah. Popiah sira ke, popiah sayur ke kan. Popiah pun boleh banyak jenis kita masak dia. Okay. So ni macam mana Abidas? So kita nak perkenalkan lah bahan-bahan dia. Nak buat popiah ni mestilah ada kulit popiah kan. Nah, ni kulit popiah ni beli yang dah siap je. Beli yang dah siap ni. Tak kisahlah brand apa pun. Bukan ready kan? To eat kan. Dah siap ni baru jadi ready to eat. Bukan ready to eat. Ready kulit dia je baru. Kan. So ni bahan-bahan dia. Kak Cik ada. Ni ada tepung gandum. Okay. Dalam 2 sudu. Minyak zaitun. Kalau tak ada pakai minyak masak biasa pun tak apa. Ni lada hitam. So kalau rajin pisah, kalau malas pakai je yang ni. Okey. Okay. Bawang Holland 1 labu, bawang putih dalam 5 ulas. Ni cendawan. Ada sikit. Satu mangkuk ni. So satu mangkuk ni je sebab kita tak pakai yang tin tu, pakai yang fresh. Okay. Ni butter. Okey, butter ni 50 gram. Okey. So ni ada cheddar. Cik memang selalu pakai yang brand ni. Ni terbuka dah. Dah ambil, dah guna separuh. Kau je ambil separuh ni. Untuk adilan ni ambil separuh. So dalam ni 250 gram. So pakai separuh lah. 125. Okay. 125. Okay. Ni ada serbuk lada putih. Carrot. Dan sayur-sayur ni tak kisah kita nak letak sayur apa. Okay. Tapi biasanya kalau nak buat carbonara, Kak Cik memang suka pakai sayur-sayur ni lah. Habis just kita panaskan kuali lah. Boleh panaskan kuali. Sebab kalau kita tengok dari mood apa tu kita punya rakan-rakan ni, memang betul pun. Sebab ni kita mula awal sikit. Awal sikit daripada biasa. Tapi tak ada masalah. Life perlu diteruskan. Okey, mungkin ada sebab yang kita dah dapat apa tu, apa ni orang panggil approval dan juga apa ni orang panggil perhatian kawan-kawan semua. Dia maknanya kita kena on lah. Kita on lah sebab kejap lagi nak gulung lagi, nak goreng lagi. Memang ambil masa lama juga. Ini sekarang ni kita nak buat apa Kak Cik? Kita nak mula-mula kita nak letak minyak. Kita nak buat minyak. Inti dia, feeling dia, carbonara punya feeling. Step dia sekarang ni kita nampak dia punya feeling dulu lah. Sebabnya dia punya apa ni, kulit dah ready made kan. InsyaAllah one day kalau dipanjangkan usia bolehlah kita buat kulit dia sekali. Hari ni kita guna yang ready made. Tapi sebelum kita buat yang ni, kita kena minta lah sokongan daripada viewers-viewers semua. Sahabat-sahabat semua kan? Yang mana yang setia bersama Cooking Show Ochi Kitchen. Pengeras ni mudah sangat. Share-share saja bagi kawan-kawan kita. Ramai dapat. Sebab
sebab kopi carbonara ni memang boleh boleh jual lah. Sebab anak-anak zaman sekarang ni dia suka sangat kalau yang bercheese-cheese ni. Dulu ingat tak masa kita tahun bila tu? Masa 1997. 1997. 98. Gawat tu. 98. Kan 98 gawat 98. Kan. Kena retrenchment. Masa tu kita jual popiah sayur tu lah. Popiah sayur kan. Popiah sayur. Dah tak tahu nak buat apa lah. Kita jual macam-macam masa tu kan. Lepas tu alih-alih sekali duduk fikir, tengok sama sendiri. Jomlah kita berniaga. Kan nak berniaga apa? Berniaga apa-apa yang boleh. Tahu apa nak berniaga, berniagalah popiah. Popiah sayur. Nak balik kampung, tambang bas pun tak ada duit. Bayangkan. Maknanya bukan semua orang asal daripada orang senang kan. Kita kena usaha. Betul. Dan kalau kita senang, tak selama-lamanya kita senang. Hasil kita jual kopi yang inilah, maknanya dapatlah beli tiket bas. Baliklah ke kampung. Betul ke tak cerita ni? Rasa dah macam betul. Ke salah sikit, rasanya betul dah rasanya. Kan, itulah cerita-cerita lama. Memang kita awal-awal dulu kan, kalau dipikir-pikirkan balik, kalau tak sabar memang kan. Ini minyak zaitun. Kita agak-agak je lah ni, tak sampai. Di dalam 1/4 je ni, 1/4 cawan. So ni ada butter. So, dia punya nak gosok dengan apa ni? Ni. Okey. So ni kita masukkan butter ni 50 gram. Butter 50 gram. Ni kena tak dia punya ni? Tak kena. Kita panaskan dia. So tengah panaskan kuah ni sambil-sambil tu bolehlah share ramai-ramai bagi kawan-kawan yang lain masuk dulu kan, baru kita start. Tapi ni kita tengah panaskan kuali dah ni. Kuali dah dipanaskan, butter pun dah dipanaskan. So masak apa hari ini? Kita bagi resepi masakan percuma. Popiah carbonara. Popiah carbonara. Biasanya boleh buat frozen eh. Kita boleh buat frozen kan? And then dia memang boleh jual lah. Popiah carbonara ni memang makanan sekarang. Bukan lasagna. Bukan lasagna. Yang ni popiah carbonara. Popiah carbonara. Popiah carbonara. So, pada rakan-rakan jangan lupa belanja leh banyak-banyak. Tak lupa hujan lah yang dekat depan tu. Lepas sangatlah. Yelah, sebab kita awal baru pun, lagi ni. Tak ready lagi. Kawan-kawan belum ready. Kawan-kawan biasanya kakak-kakak duduk dalam telekong lagi tu. Tapi hari ni tadi tengok kalau dekat KL ni isyak ni awal. Pukul 8.14 dah isyak dah kan. Jadi memang tunggu kat 3 sejadah lah. Azan je terus solat sebab nak start awal kan. So kita selesaikan yang wajib dulu. Kita solat itu yang penting kan. Waalaikumsalam ya pagi salam. Alhamdulillah. Kak Aziz, alhamdulillah kami berdua sihat walafiat. Sama juga kami mendoakan semua-semua yang menonton. Menonton live. Kami pun sama juga. Sihat hendaknya. Dah banyak cara tulis surat dalam apa tu ni. Ayat dalam surat pula lah. So kita cairkan butter. Nampak kalau cair dah, butter kita dah cair tu panas lah. Panas lah kan. Dah panas dah minyak kita tu. Ada sikit lagi butter tu belum cair. So nampak tu ada just kalau candle sini ni nampak. Nampak kan sampai ke sana. Nampak. So ni butter kita dah cair, maknanya dah panas. Kita boleh letaklah kita punya bawang holen ni. Bawang holen. Kena cuba ni. Memang kena cuba Kak Aziz. Sebelum ni dah pernah percuma. Share. Sebelum ni dah pernah share. Dah pernah share tu. Share dah lama dah kot. Tahun bila tu? Tahun ni juga. Oh, tahun ni juga. Sebelum ni awal-awal dulu. Okey. Masa tu background ni hitam. Oh, baru lagi ni. Baru lagi. Tapi masa tu tak semua orang orang join live cooking show Oci Kitchen lah. Sebab masa tu baru lagi. Buat seronok-seronok repeat lah kan. Pada yang baru-baru berkenalan dengan Oci Kitchen. So kita repeat balik resipi tu.
kena repeat balik. Tapi dalam list cooking show Ochi Kitchen ni yang ke-45, yang resipi yang ke-45. Ui, ke-45 dah. Resipi yang ke-45 dah. Siapa yang sebelum ni terlepas, yang sebelum-sebelum ni boleh check balik resipi nombor 1 sampai resipi 45. Kalau buka restoran tu dah penuh boleh dah. Boleh juga. Menu. Kalau rasa dalam FB Ochi Kitchen ni, orang kata tak jumpa, boleh search dekat YouTube Abel Just Official tu. Ada masuk semua ke 45 resipi? Rasanya ada dalam tu tu. Boleh check baliklah. 45 resipi. So, kita kalau tengah, tak ada tak apa, boleh DM je tepi. Tu kita tengah apa ni? Kita tengah anikan bawang. Kita tengah tumis bawang putih dengan bawang holder. Panas tak? Oh, panas. Panas eh? Tengok mandi dia. Nampak dah berasap. Kan? Nampak dah berasap dia punya ni. Hari ni kita up sikit dia punya suhu. So, ni kita tak apa. Yang ni kita just bagi kuning-kuning pun tak apa. Ni tepung gandum ada 2 suhu besar. Masuk je. Masuk kacau ni? Kacau je. Kita masukkan tepung gandum. Tepung gandum? Tepung gandum? Tepung gandum. Dalam 2 sudu besar. So macam mana keadaan di negeri masing-masing? KL so nampak gaya nak hujan. Okay, kita masuk tepung gandum tu sebab kita tak nak bawa tepung. So rakan-rakan, rakan-rakan yang live sekarang ni dengan kita orang ni, dari apa mana? Kabur? Dari mana? Ada yang baru ke? Ada yang baru first ada, time join? Ada student baru. Ada student baru ke? Ada student baru ke yang first time join? Ada student baru ke? Okay, so kita nampak tepung kita tu dah masak. Jadi kita boleh letaklah ayam ni. Kalau pakai ayam cincang tu, ayam kisar tu, boleh pakai yang 400 gram. Tapi ni sebab kau je potong sendiri ayam, ambil bahagian dada tu. Oh yang ini ni, potong cincang halus. So besar sikit lah. Memang nak bagi besar pun dia punya ni. Sebab nanti nak gigit tak rasa ayam. Okay. So tu kita dah masukkan ayam. So kena bagi ayam masak dulu lah. Sebenarnya tak adalah susah sangat buat popiah carbonara ni. Sebab kita tumis dengan butter, dengan minyak, zaitun. So bau dia wangi lah. Kita telan helio ni je. Kita telan helio je. Ni kita letak air sikit lah nak bagi ayam kita masak. Oh cepat masak. Nak bagi dia masak kan. Letak sikit air. Sebab kita nak kena bagi ayam tu masak. Nanti ayam tu pun akan keluarkan air dia sendiri. Tapi kita letak sikit lah. Okay. Air ni dalam satu cawan. So, kita masuk setengah dulu. Nanti kita akan habiskan juga sebab nak empukkan kita punya carrot semua tu kan. Kita kena letak juga. So ni kita tengah nak masakkan dia punya filling, dia punya inti popiah carbonara kita. Okay. Panas ke tak? Rasa macam tak apa nak panas. Ya. Dia kena setting. Dapur ni setting dapur. Biasalah dapur pakai touch screen juga macam telefon kan. Kak Cik memang tak reti lah kalau Avengers tak ada. Kak Cik pakai dapur manual je. Cik baik esok Avengers tak jadi pergi outstation. Kak Cik dah cakap dah dengan dia kalau Avengers tak ada Kak Cik guna dapur belakang je. Kak Cik dah cerita juga nak pergi outstation besok. Jangan dah cerita. So kalau Avengers tak ada, kita dah rahsia. Okay. So kita nampak dah tu ayam kita pun dah putih ni. Dah putih dah, dah tukar warna dah kan. Dah masak lah tu. So kita letaklah kita punya accessories ni, carrot. Potong dadu. Lagi kecil lagi senang lah. Lagi bagus sebab kita nak gulung kan dalam kita punya ni nanti. Masuk je ni. Cendawan ni. Masuk je semua. Okay, so ni kita dah habiskan kita punya air. Okay. Nak bagi empuk lah. Satu cawan air ni. Dah habis satu cawan. Bau dia ni menggugat ni. So kalau kita nak cepat masak, kita tutup lah dia.
Okay, so, tapi kalau tutup resepi, nanti tak nampak pula. Resepi yang seperti di request. Seperti yang ada kawan kita minta semalam. Okay, dalam-dalam tu jangan lupa nak letak garam. Okay, sebab Kak Cik pakai salted butter. Ni resepi ori ni. Salted butter. Lepas tu kita nak pakai cheese nanti. So Kak Cik letak setengah sudu teh saja garam. Setengah sudu teh je, chicken stock. Okay, ni garam, ni chicken stock. So optional chicken stock ni kalau tak nak pun tak apa. Waalaikumsalam. Terima kasih. Yang penting tu share-share banyak-banyak. Okay, so ni kita nak letak kita punya lada hitam lah. Okay, lada hitam ni yang ni kita ni je lah. Secukup rasa. Sebab apa nak sukat dia tak boleh. Kadang-kadang Terengganu sebut sese tu satu-satu. Tiga dah jadi. Sebab sese tiga. Jangan banyak sangat sebab dia dah ada perasa yang ni. Kalau lada hitam biasa tu boleh dah letak. Okay, kita buka lah. Senang. Yang ni letak setengah sudu teh. Habis cerita. Boleh buka pun. Tapi bagus kan nak buat apa ni, apa panggil ni untuk carbonara dia ni pakai dapur ni ya. Kenapa? Nampak dia punya masak secantik lah. Dia tak terkejut. Dia tak terkejut kan? Okey, so ni accessories pakai, dia je. Macam ada just lagi duduk masak. Okey tu. Lepas tu kita masuklah kita punya cheddar. Cheddar ni 125 gram. Okey, masuk je semua ni. Cheddar ni. Popiah carbonara malam ni special untuk semua yang menonton kelas masak-masak apa entah tak ingat. Cooking show or chicken kitchen. Cooking show or chicken kitchen. Garam dah letak. Chicken stock dah letak. Apa yang penting tu? Lada hitam dah. Lada putih pun dah. Okey. Apa yang penting? Support dari rakan-rakan semua. Terima kasih yang join support kan. Enjoy kita. Habis Jas pun nak menggau pun seronok jadi ya. So kalau kita kena support bagi, tu slow nak je. Nak kena bagi semua tu cair. Popiah carbonara. Popiah carbonara cheese. Popiah pula ada. Popiah carbonara. Kan. So apa lagi? Kan. So kita nak cairkan. Bolehlah buat besok. Kan. So kita nak bagi dia pekat. Pekat je memang nak lemakkan dia lebih. Kan ni kita boleh buat frozen kan? Boleh. Biasanya yang sebab ni dah kita masak boleh kan. Kita buat filling dia pun kita boleh frozen. So tu pulang kita nak buat apa? Goreng separuh masak. Besok goreng lagi kan. Kalau nak buat frozen, dia punya feeling tu senang kalau kita nak masak yang jenis carbonara style ni. Kita kalau feeling dia ni, kita bukukan dulu. Senang cantik kita lah nak kejadian dia ni. Okay. Nampak dia berkilat kan. Nampak dia berkilat. So nanti kita nak masukkan ini dalam dah siap kita punya ni. Ni dah siap. Okey, dah siap. Boleh kita boleh ketepikan. Kita bagi laluan dekat dapur ni duduk ke tengah sekejap. Mungkin sebab dapur ni tak duduk di tengah. Ramai kawan-kawan belum masuk lagi tu. Mudah-mudahan kita panggil rakan-rakan masuk cepat-cepat. So ni kita punya glue ni nak bagi pekat lagi kejap lagi. Ni nak bagi lemak lagi. Memang cantik lah kejadian dia pakai dapur ni. So dia dah cantik tu, dia dah hancur semua tu, ada sikit dia lagi. Dia apa ni tak terkejut. Tapi just kena setengah sikit. Tengah tiket. Okey, boleh tiket-tiket cukup. Okey. Boleh kan tengah-tiket. Share tak ada masalah. So kita ni tengah nak cairkan dia punya cheese, cheddar cheese. Dipersilakan share ya. Cheddar cheese saja kalau dah potong-potong. Dah masukkan dalam ni. Nombor satu tu kalau kita share selain daripada rakan-rakan kita boleh kongsi resepi percuma ni, dapat pahala juga tu. Insya-Allah. Yang bagi resepi pun dapat pahala insya-Allah, yang share pun dapat pahala insya-Allah. Senang kan buat pahala? Tak payah nak sibuk-sibuk nak prepare barang. Kan button share je dapat pahala sebab kita berkongsi ilmu dengan orang lain. Kan, Kak Oci, sekarang ni musim apa ni? COVID.
Nak buat kelas chat group ni pun susah. So kalau contohnya hari ni ni ada 300 orang duduk tengok ni. Yang contoh. Share je. Maknanya so orang lain pun boleh nampak kan. Kita secara live. Berkomunikasi. Kawan-kawan just tanya, Abang Jas jawab. Kawan-kawan tanya, kalau Abang Jas tak ada jawab, Abang Jas pas. New norm kan sekarang, maknanya kelas pun banyak online, semua masak pun, cooking show pun online secara di apa di alam maya. Yang pasti ilmunya sampai kan. Sumi nak letak, nak bagi pekat. Cukup je akan letak lagi tepung beras. Okay. So, just boleh kacaukan tepung beras kita. Ingat tak tu resepi ni? Tepung beras besok dah boleh buat dah. Dalam satu sudu eh. Kalau tak ada tepung beras, tepung jagung pun boleh. Boleh kata buat breakfast. So ni kita tengah mencairkan kita punya cheese. Bau ni sedapnya. So dia lagi lama nanti dia akan pekat sebab kita dah masukkan tepung beras. Okay. Masya Allah. Okay. Share. Jangan tak share ya. So terima kasih yang share, yang join cooking show Ochi Kitchen malam ni. Kita buat simple-simple saja. Kita buat popiah carbonara je malam ni. Tapi sedap insya Allah. Carbonara ini inti. So selain daripada untuk popiah, apa yang kita boleh buat? Ni, kita boleh buat pau cendawan. Boleh buat pau cendawan. Kita boleh buat dah dapat ni? Dah kan? Yang, so tengokkan. Spaghetti tu kita boleh rebus je. Masukkan ni kan? Boleh guna yang ni juga. Tapi kalau kuah spaghetti tu kita carbonara, spaghetti carbonara tu kita kena cairkan sikit lah. Kan kau Oci kan. So maknanya kawan-kawan itu hari kita buat dah buat popiah kan. So maknanya ini pun boleh buat sebagai inti pau cendawan. Ini sebab kau Oci nak bagi dia additional lemak. Oh, nak bagi dia lebih berlemak. Ini pun tip juga kan. Nak lebih sedap. Biasalah kan, dah makan yang sedap-sedap je. Letaklah dalam 3 sudu. Lepas tu nanti kalau nak jual tu, harga tu kena sikit. Kena estimate betul-betul. Macam mana nak up dia? Hiasan dekat atas tu, letak pula benda-benda lain. So ni? Letak apa biasanya kat Oji? Letak cheese ke? Popiah cheese tabur. Popiah cheese tabur kan? Popiah chili sauce merecik. Kan? Memang terbaik kan? Cuma tak nak tengok lagi sekarang ni popiah COVID. Kan kalau benda lain ada juga nama-nama dia. Orang tak nak bubuh nama dia kan. Nama tu menakutkan. Yang kan bubuhlah nama dia, COVID tu. Bila dia akan lagi memekat. Okey. Dia akan memekat. Leh buat inti kari pak. Ya betul. Sedap juga ni tapi nak mudah nak handle dia kena sejukkan dalam peti. Betul. Kan? Ni nanti Tok Ji pun nak kena sejukkan dulu sebelum nak gulung kita punya kulit popiah ni. Kan? Kalau panas-panas macam ni dia terlampau apa ni? Dicair sangat kan? Tunggu dia pekat baru kita tapi dia bila sejuk je nanti dia akan pekat lah. Ini nampak dah pekat dah ni. Cuba Kak Ji tengok. Kena dapat sentuhan jugalah. So kita nak tengok ni dia apa ni? Dia punya ni cheese-cheese semua ni dah betul-betul cair ke? Okey. So kita nak tengokkan ada yang dapat cheese ketul. Untung orang tu kan. Rasanya dah cair dah semua. Dah cair semua. Okey, so kita masak dulu nak bagi. Tapi cantik dah Kak Uci. Guna sudu ni. Guna sudu ni okey Kau kena ketengahkan sikit sebab dia kalau dia tak kena dia punya line tu api dia padam. Alah. Semua ni apa? Teknologi. Teknologi. Okay, so ni kita gaul dia. Dia nampak dia dah pekat macam ni kan? Kita esok ada apa yang istimewa pula? Esok sebab kita ada kuah kacang yang kita selalu makan dekat kedai yang kita selalu pergi makan tu kan. Kuah kacang dia tu yang Abang Jas suka tu. Rasa dia sama je macam kat rumah. Kat rumah lagi sedap. So kita kuah kacang dah ada. So mungkin esok kita buat yang simple-simple je. Cucur udang ke kan.
kita dah buat kuah-kuah je sebelum ni. So kita tak buat dia punya bahan nak cicah. Bahan nak cicah dia. Betul, orang panggil bahan nak cicah. Apa-apa je lah tak. Kita dah ada kuah kacang tapi cucu udang ni kita tak ada lagi kan. Bolehlah kita buat ni. Cucu udang tu kan. So ni nampak dia dah pekat. So kita nak biarkan pekat macam mana ni? Kita nak bagi dia pekat lagi. Oh, pekat lagi ya. Lepas tu nanti nak biar dia sejuk. Oh, bagi dia sejuk. Bagi kita punya tu semua masak. Oh, lama juga nak sejuk tu kan? Kita bagi dia sejuk sekejap. Tapi tak apalah, maknanya kalau nak tunggu dia sejuk pun masuk je lah dalam kulit kopi yang ada tak? Nak gulung macam mana tu pun takkanlah tak berhenti nak gulung. Ini dah siap dah dia punya ni, tengok macam abis sunjuk ni. So dia dah pekat macam ni kan. Dia dah pekat dah. So nanti kalau kita hari ni senyap lah, datang daripada mana semua ni? Macam kita tak tanya, jawab tak jawab je, kan? Macam kawan baru pun. Macam kawan baru je semua kan. Cuma macam takut dekat cikgu, dekat Abang Haji. Jangan takut. Tak nampak kan, tak nampak komen. Fuh, sedap, memang sedap. Nampak tu dia punya ni. Kita punya cheese ni nampak. Macam tu. Yang pekat lah. So kita memang kita nak bagi dia pekat. Nak bagi dia pekat lagi. Oh, inti kari pak kan. Oh, terbayang dah ni. Dah nampak dah kari pak tu. Kulit kari pak ada kat belakang. Kulit kari pak ke kari pak? Kari pak. Salah. So ni kalau kita buat kari pak cheese pun boleh. Tapi nak handle dia kena bagi dia ni lah. Dia sejuk. Saya kali ketiga join ni. Terima kasih. Selalulah join. Ni resipi yang ke-45 dah, insyaAllah. Yang dah tera-tera tu tak apalah. Kita share kepada yang kalau baru-baru orang nak kata, memasak kan. Kalau orang kata tengok dah sedap, kalau makan bertambah-tambah sedap. InsyaAllah. Kan, tengok pun dah sedap. Kan? So ni kita tengah nak pekatkan dia punya ni. Aku tadi kalau ditambah tepung beras. Kita nak pekatkan dia punya ni. Okay. So ni nampak pun dah pekat. Sebab kita tak nak dia, kalau kita tunggu dia sejuk masa nak goreng nanti, selamatlah perut dia tak pecah kan. Oh, perut. Perut ni, kulit popiah tu. Cair, tu terbayang perut. Perut siapa pecah ni? Perut carbonara kat mana? Perut tu, okay, faham. Kalau dia cair, nanti mesti kita goreng dia mudah nak pecah lah perut dia. Jadi dia punya feeling ni kita kena pekatkan. So tak kisah nak pekatkan, nak pakai tepung jagung boleh, nak pakai tepung beras boleh kan. Terima kasih. Saling bantu-membantu macam ni lah. Kalau biarkan Kak Oji kat sini, nah Kak Oji silakan. Jenuh Kak Oji. Dia nak cakap ke dia nak gaul? So ni kita nampak dia dah memekat. Kita punya feeling dia dah pekat. Nanti bila sejuk dia akan pekat lagi. So Abis Jas kita dah boleh off. Tengok dia belum punya lagi carrot belum masak lagi. Belum masak lagi carrot tu. Kita nak bagi dia masak pekat. Lepas tu kita nak sejukkan. Tapi dia punya bau tu kat Oji tu. InsyaAllah kan. Memang kita nak bagi dia pekat. So biasalah setiap hari selepas isyak. Sekiranya tiada halangan kan Kak Oji kan. Kalau ada talian hayat ni ada, insyaAllah kita akan terus akan bersiaran secara live. Bergantung kepada resipi yang diminta. Biasanya kalau yang yang mana yang kita tak pernah buat lagi, kita akan test dulu lah kan. Yang mana yang kita dah berniaga, kita dah jual tu, tak apalah kita boleh share direct kan. So ni dah nak siap dah sebenarnya ni. So tadi Kak Oji pun dah cakap dah dia nak belanja untuk besok tu kan? InsyaAllah. Apa dia tadi Kak Oji lupa lah. So kita mungkin besok kita mungkin bersiaran dekat luar. So kita bawa yang mudah-mudah je lah. Kan? Mungkin cucuk udang. Oh, kita buat outdoor besok kan? Mungkin cucuk udang ke kan? Oh, kita ada sesi outdoor. Yang senang lah. Okay.
okey, bagus juga tu outdoor kan, sekali-sekala. Tiba-tiba dia tak ada masalah tu, tu laptop dia ada line kan. Okey. Sini dah buka dah. Okey. Ulan, Puan Ulan dah on the way. Bagus. Sudah masak ke belum? Nasi Arab. Kan. Okey, so ni dah buka dah. Pergi mana lagi esok tu? Pergi kat bawah. Okey, meja sudah buka dah, kita tutup. Dah buka lah. Dia tutup. Off saja Kak Oji. So bila kita tutup ni, okay, kita tak naklah duduk atas ni kan, takut dia lambat sejuk. Okey. So dia duduk atas apa? Kita pindahkan dia dekat duduk bawah kipas. Duduk pindah bawah kipas ke apa? Ha. So ni, maknanya kita bagi dia pekat macam ni. Bila sejuk nanti dia akan lagi pekat. Kan? Sebab kalau dia cair macam ni, kita nak gulung dia kan. Okay, so dah siap. Next year balik. Apa dia? Puan Ulan. So selesai lah. Selesai dah. Nak tunggu dia sejuk lambat. Kita ambil minyak, kita panaskan minyak. Sambil-sambil tu kan? Panaskan minyak. So kita nak clearkan bahagian sini. So kita nak buat apa lagi? Kita nak tunggu dia sejuk kejap. Tunggu dia sejuk kan? Okay. Kuah kacang with tahu sumbat. Alamak, kuah kacang dengan tahu sumbat. Tahu sumbat? Yang sos tu. Oh, saya pun terfikir macam mana kuah kacang tahu sumbat. Okay. So ni kita punya sudu nanti nak pakai. Dah rata semua. Alright. Okay, so nampak kat situ dia memekat kat sana. Nampak dia punya, kita punya feeling ni dah memekat kat sini. Kita tunggu dia sejuk sikit. Kita akan gulung. Mungkin kita ambil sikit dulu Abijas. Kita nak sejukkan dia. Boleh juga. Ambilkan sikit. Sementara tu kita panaskan kuali ni dulu lah. Apa nak tekan pun tak reti lah. Okay, so ni kita ambil sikit. Nak sejukkan cepat. Okay, kalau tidak kesian kawan-kawan kan. Tengok kita goreng dan kita tunjuk, tapi kita tak adalah makan depan-depan kan. Kita tunjuk gambar. So kita punya kipas problem sikit kan. Remote hilang. Ni kita nak bagi dia sejuk cepat. Sebab kita nak guna dia. Okay. Yang tu tak apalah, biar dia rehat kat dalam kuali. Yang bagi ni dia berehat. Kita nak buat dia punya ni. Balut nak membalut. Membalutnya kan. So dia pekat ni. Dia lagi sejuk nanti dia akan lagi pekat. Lagi senang kita nak handle dia. Kita nak gulung dia semua lagi mudah. InsyaAllah. Yang baru masuk tu. Memang orang kata full sedap. Tapi kalau yang panas-panas ni masuk dalam kulit, dia pecah perut ni. Tak apa, kita bagi sejuk dia dulu. Kita bagi dia sejuk dulu. So sambil-sambil tu kita boleh ceraikan kita punya kulit. Ceraikan ni. Kita ceraikan. Keluarkan daripada dia punya ni. Cantuman tu macam ikan siakap. Tengok dia nak mencantum ke tak nak. Share. Ya, betul Puan Ulan. Bagi love banyak-banyak. Terima kasih. Kan. Sepat. Itu baru beli. Baru beli kan. So ni kita sambil-sambil nak tunggu dia sejuk tu, bolehlah kita
leraikan dia kat sini. Okey. Ha, kat ada rajin kita boleh buat semua ni. Mana kita punya yang ada request apa tu panggil popiah carbonara semalam? Siapa yang request ni semalam? Ada 2-3 orang tak muncul lagi ni. Siapa yang request semalam popiah carbonara? Tak ingat nama apa. Entah tadi baca. Ha. Okey. So, kita boleh senang kan yang dah siap. Nak 2 lapis ke 1 lapis pun tak apa. Betul lah. Kalau nak senang lagi macam kawan kita cakaplah 3 step je. Kan? Yang tu mudah je, 3 step je buat apa ni popiah ni. Tapi kan tengok lokasi jugaklah ada ke tak. Wah. Tak berjaya ni. Sini kita simpan dekat frozen kan. Masa beli tu kita simpan dekat frozen tahan lama. Lepas tu kita nak guna. Macam ni kot dia keluar tadi dalam pukul 7. So mudah-mudahan kita nak koyak kulit dia ni. Kalau minyak tu dah panas tu. Dah panas kan. Boleh selu sikit tapi dia. Selukan sikit. So Abijas kan gulung. Oi. Abijas kan skin menggulungnya cantik. Janganlah. Nah. Sajanya Kak Oci ni saja nak kenakan. Kita duduk sini ni jadi bahan je kan. Okey, Abang Jeff gulung. Kalau dah koyak nanti orang kata, Abang Jeff ni pasal tu salah gulung. Okey. Pandai betul kan. Okey, so Kak Oci ni aku. Tak boleh lah panas sangat. Ha? Tak panas sangat? Boleh cuba. Boleh cuba eh? Oh nak kena ni? Lama? So ni untuk gam. Untuk gam. Kak Oci nak manja tu. Alamak. Hari-hari buat live. Hari-hari nak manja. Alamak. Tak apalah. Kita pun belanja lah kan. So abis jas. Bismillahirrahmanirrahim. Panjang. Ambil. Ha? Kita nak ambil yang mana ni? Melekat ni. Tak kisahlah mana-mana. Kan? Boleh guna 2 sudu. Aku lebih sikit lah. Okey lah tu. Kan? Tak boleh dia semua gulung. Gulung. Sini dia punya gulung. Senang. Gilu dia. Gilu dia apa ni? Tadi terkeluar. Okey dah. Nak bubuh kat mana? Sini? Satu. Satu untuk dia. Untuk ada jas. Nak gulung mudah je kan. Masing-masing ada skill masing-masing tu. Ini skill orang tua ni biasa lah. Kan? Dua lagi untuk Abang Jas. Kita tengok Abang Jas. Abang Jas menggulung dengan penuh kasih sayang. Sekitar empat. Stop. Kita goreng lah. Empat. Kak Oci buat kulit pun tiga. Aduh. Hei, tak apa. Kita boleh guna kulit je. Lebih okey juga. Awal lagi tu baru 9:30. Terutamalah kita buat popiah hari ni. Kita belanja. Kita belanja kawan-kawan sini. Hai Muslihah. Ini tak kau je. Kita buka ni. Okey. Nak siap dah ni. Okey satu tu. Kena hati-hati. Tarik dia takut goyak. Tiga. Tiga. Macam pegang buku pula. Sejak ni fokus. Fokus. So boleh share ramai-ramai. Boleh share. Ada yang minta Nona manis. Belanja. So next resepi apa dia esok? Dah memang dah booking dah tu tadi. Kita ada kuah tu kan. Kita ada kuah kacang. Makanan tahu sumbat ni, kuah kacang ni. Boleh. Kuah sedap ni. Sedap. Sebab kita tengok dekat kedai tu dia ada juga tahu. Boleh.
Oh, oh, betul juga. Ini dua ke satu tebal yang macam tadi. Satu eh? Kita je nak makan kan? Dah cukup dah. Ya, untuk kawan-kawan pun tak sabar-sabar nak tengok yang dia siap. Kukuk ke tak? Bismillah, kita makan kepada Allah. Sedang dia tak uci tu, kadang dia pecah kukuk yang pecah silap. Bismillah. Dah panas. Kuatnya sikit. So kita tengah goreng sekarang. Yang habis dah segulung tadi. So kita goreng dia. Kita nak dia ambil. Penapis. Oh, penapis. Hari ni kita share resepi apa? Resepi percuma eh. Popiah carbonara. Kita dah tidak sebut tu. Kalau makan je. Betul ke popiah carbonara kan? So yang kat tepi ni tengok dia dah pekat tu. Kita punya filling tadi dah pekat. Kita nak goreng dia. Abang Jas angkat pula lah. Dah gulung. Memang Abang Jas punya kerja lah ini. Kita nak goreng dia. Ya, betul. Tadi dia cakap 4. Tak apalah semangat nak memakan tu. 4, 6. Kita buat kasih lebih. Kita kasih lebih kepada rakan-rakan yang ada dekat line lagi. Maknanya bila dia pekat macam ni, kita goreng. InsyaAllah perut dia tak pecah. So dia selamatlah dekat situ. Tunggu dia kuning ke kuningan je. Kita angkat kuning ke kuning kan. Tadi elok jugalah pakai apa ni. Pakai ni kan sebabnya orang kata. So yang dekat sini filling dia ni dah pekat. Dia sejuk dia pun pekat. Senang kita nak handle dia nanti. Okay, ha, nampak tak yang ni? Yang dah sejuk ni. Okay, tengok. Kita letak situ. Kita punya filling yang dah siap. Okay, just nak letak 500. Okay, dia punya ni kita letak 500 eh. Api dia letak dia kurang. Okay, Bajas. So, daripada masak apa hari ini, kita nak wish thank you. Kita dah masak. Kita akan goreng sampai ke kuningan. Okay, goreng sampai ke kuningan tu angkat. Okay, so alhamdulillah. Kalau pekat betul-betul macam ni, kita goreng perut dia tak pecah. Okay, so dah siap yang ni. Kita pun tengah tunggu dia masak je. Jumpa lagi esok daripada masak apa hari ini. InsyaAllah.